Itu dia airnya, pucuk sudah jatuh sembah ke bumi. Ini dia hasil penerbangan Abang Zam terbang kita. Alhamdulillah. Diaไปใช้ปวดต่อแล้วหมองอ่ะเดี๋ยวดูไอ้การบอกว่าก็เล่งดูบวนบอกว่าก็เล่ง Ini dia Abang Zam terbang kita. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Penerbangan sudah di. Alhamdulillah. Ini dia Abang Zam kita. Minta komen sedikit. Patah dua kata. Alhamdulillah. Hadza min fadlillah. Min Allah semua. Alhamdulillah Allah pangai dia. Alhamdulillah. Selamat. Dia buang peluh tak buang. Ini kita punya pokok. Dia